Apa khabar guys? Kita bertemu kembali di channel Money Jom. Selamat datang kepada yang baru view channel Money Jom ni hari ni Amy nak bercerita tentang bagaimana cara untuk korang menambah income korang dengan bermining crypto. Ada banyak jenis mining crypto yang Amy ada share di sini. Tapi sebelum tu Amy nak minta korang mana yang belum subscribe channel Money Jom, korang boleh subscribe dulu ya. Cara dia dengan korang klik button subscribe dan korang tekan button loceng. Untuk supaya korang tidak terlepas sebarang info dan update terbaru daripada admin. Ada banyak mining yang admin dah share dan kongsi di sini rugi kalau korang tak follow info terkini tentang dunia kripto. Mari kita mulai intro dulu. Hello guys, ni adalah mining yang terbaru Mining yang terbaru. So untuk mining ni nanti untuk korang nak register, link dia nanti Amy akan letakkan di description. Korang boleh klik dan korang boleh register. So mining ni sangat mudah. So dan dia masih lagi baru. So kita boleh tengok dulu apa yang ada tentang mining ni. Ni dia beritahu bagaimana untuk start. So cara dia korang register. Jika korang nak invest, korang boleh invest. So korang boleh ambil profit jika dah cukup minimum withdraw dia. So ada juga yang investment plan. So korang boleh pilih yang aktif. So yang free aktif. So Amy cadangkan korang ambil yang ni lah free. So untuk satu hari korang akan dapat satu Dogecoin satu hari. So dia punya adalah percuma. So bonus affiliate adalah 10%. So 0.5% untuk 3 hari. So kita boleh tengok. So dia ada 6 plan. So untuk yang ni, memang banyak lah. So korang boleh dapat satu hari. So harga dia korang 3,500. So jika korang mampu lah. So Amy tak cadangkan untuk korang masuk yang ni. So lagi satu yang best dia, statistik dia adalah hari yang pertama. Hari ni adalah hari yang pertama. So kalau korang register, korang adalah yang terpantas. So sekarang dah ada 2,550 orang user. So dah ada 21,060 Dogecoin yang dah depositkan. So ada 2,614 yang telah di withdrawkan. So kita pergi cara-cara untuk register. Tapi sebelum tu kita tengok dulu apa statistik dia. So jika korang belum register dan korang nak register, Amy harap korang tengok video ni sampai akhir. Kerana jika korang tak tengok, korang tak tahu bagaimana untuk register, korang tak tahu bagaimana untuk cara untuk mining, so korang akan membuat kesilapan lah. So ni ada transaction. So kita tengok withdraw adalah yang terbaru. Ni adalah withdraw yang terbaru. 12 Dogecoin, 10 Dogecoin. So kita tengok deposit. Ni adalah deposit yang terbaru 15, 100, 15. So dah ada orang deposit. Dah ada orang withdraw. So masa dia pun ada. So kita tengok dulu cara-cara untuk register. So jika korang nak register, jika korang ada wallet Dogecoin, korang boleh masukkan di sini terus dan korang masukkan password. Pastikan yang korang ingatlah, jangan lupa. Cara dia so untuk yang ni Amy guna untuk FAUCET Pay. So cara dia, korang pergi ke bahagian deposit. So korang copy bahagian Dogecoin.
Korang ambil ni, korang copy. So, pergi balik di bahagian mining ni. Korang masukkan, korang paste. So, password. Korang kena masukkan password korang. Pastikan jangan lupa. Okey. Lepas tu korang masukkan, korang klik start mining. Oh, tapi sebelum tu, kita tengok dulu. Di sini. So, nama mining dia Prodoge. Time. So, kita pergi tengok. Okay. Untuk website ni mungkin 3.5 pasal dia baru satu hari. So, belum ada lagi sebarang review. So, jika korang nak register, korang boleh register. So, untuk kita kepastian betul ke website ni. So, kita klik di bahagian sini. Kalau dia buka. Okay, betul. So, korang boleh pergi ke sini. So, jika korang nak register, korang boleh register. Jika korang tak nak register, itu terpulang korang lah. Sebab mining ni adalah percuma. So, untuk withdraw dia, kita tengok nanti. So, kita klik bahagian start mining. Kalau korang masukkan dogi, masukkan. Kita klik start mining. So, bila korang dah klik ke start mining, korang pergi ke bahagian withdraw. Okay, kita tengok. Minimum dia adalah 10 Dogecoin. 10 Dogecoin ni kalau korang main yang secara percuma, so dalam masa 10 hari korang dah boleh withdraw. So, lepas tu jangan lupa untuk update korang punya email. Nanti dia akan masuk, dia akan minta email. So, korang jangan lupa korang bagi email korang yang aktif. So, untuk verify email tersebut. Okay, kita tengok. Okay, benda ni akan berjalan saja. Kita tengok. Dogecoin korang akan berjalan, jalan. Dan terus berjalan. Lepas tu, kita tengok lagi. Untuk account. So, jangan lupa untuk korang. So, ni adalah email. Korang kena masukkan email. Lepas tu korang masukkan password korang yang tadi. Register. So, korang klik bahagian update. So, jangan lupa untuk korang klik update. Okay, lepas tu apa lagi ada di sini? Tengok bahagian facts. So, ni ada finance. So, commission korang akan dapat 10%. Minimum adalah so, minimum untuk korang invest adalah 15 Dogecoin. So, untuk korang deposit, so kurang-kurangnya ada 15 Dogecoin lah. So, baru boleh deposit. Okay. Okay. So, untuk korang withdraw adalah minimum adalah 10 Dogecoin untuk withdraw. Withdraw adalah 10 Dogecoin, deposit adalah 15 Dogecoin. Okey, lepas tu bahagian dashboard. Okey. So ni ada okey, macam ni bila korang daftar, korang akan dapat free active account. So korang akan dapat 50 GSS. So 50 dalam 50 je korang dah dapat satu hari sebanyak 1 Dogecoin. So, korang boleh fikir lah. So, dalam masa 10 hari, korang tak apa, korang buat apa-apa, korang dah boleh menjana income. So, untuk yang ni, so, admin tak pasti lagi apa dia. Mungkin korang boleh update, mungkin korang boleh tengok macam mana, admin pun tak pasti. So, kita boleh tengok apa ni akan, bila tarikh dia dah habis, masa dia dah habis, adakah kita boleh renew ataupun macam mana. So, nanti kita akan update untuk part 2.
Okey, itu saja untuk perkongsian admin untuk hari ni. Admin harap korang, jika korang suka video ni, korang boleh like video ni dan korang boleh share. Dan jangan lupa korang klik button subscribe untuk korang tidak ketinggalan video update-update terbaru daripada admin. So, itu saja perkongsian admin. Okey, terima kasih kerana menonton sehingga akhir. Okey, terima kasih.